di power ni. Maybe tak ada dia. Yeah, wave your hand. Kita tak capa kan? Yes, wave your hand. Wave your hand. Apa kasu habis tu ni. Okay, can ready. Thank you. 1, 2, 1. Hai, nama saya Ferhat. Ferhat. Ini perempuan dia ada hormon. Hormon. So ada dia ambil darah. Darah dia ambil salur darah lebih ada spring. Ada cushion. Lelaki tak ada. Oleh itu selalu lelaki mati mah. Wow, mati banyak loh, tapi senang mati pun syok lah. Mesti patah. Mesti patah. Mesti patah. Mesti patah. Mesti patah. Ini keropok. Salah. Tapi continue je. Mesti patah tapi better, better daripada dia mati. Ah, betul. Sebab yang ini tak boleh dah nak dia. Dia cinta jangan kau yang suya. Betul. Ya betul. Ni pasal yang ni pasal tu kan. Kena sayang ah. Sangat sedap. Dia buat dengan kasih sayang dia. Thank you. Second round. Second round. Thank you. Brother. Mana makan belum bang? Got to kick. Memoria perform makan, jangan takut gemuk, makan. Gemuk ni subjektif.
aku nak viral. Lain tak mau makan sebab takut ada racun. Nanti tunggu aku tulis. Mesti panjang daripada kawan tu. Kawan tu bukan nama sebenar. Jeban tak? Jeban? Jeban tak? Cili, cili. Jeban tak? Sikit kan? Oh, dia. Okay. Ya? Diam. Diam. Macam. Sebelum saya lepaskan semua, kita buat closing sikit lah. Boleh cakap lah kalau ada yang tak puas hati dengan kita orang ke, makan tak sedap ke, kena paksa makan ke. Boleh cakap ke sini lah. Kalau ada apa-apa suruh tambah baik ke kan. Boleh cakap, kot-kot nak buka MACD kat atas ke kan. Okay. Rizal, Uncle. Best, five star. Thank you so much. Awak belum lagi, awak lah. Thank you. Okay bang, ni saya kenalkan siap-siap. Perdana Menteri Republic of Mali. Tepuk sikit. Oh, thank you. Cakap dia nak komen apa-apa lah. Any komen. Yeah, thank you guys. Oh, kanan sudah gila. Yeah, thank you guys. Really enjoy. Thank you all.